Salam sejahtera, anda sedang menonton Agenda AWANI bersama saya, Cynthia Eng. Hari ini kita akan membincangkan mengenai topik peranan organisasi bantuan kemanusiaan dalam menghulurkan bantuan kepada masyarakat. Kerana lazimnya apabila kita bercakap mengenai kerja-kerja bantuan kemanusiaan atau kesukarelawan, ia sering dikaitkan apabila berlakunya tragedi, bencana atau krisis. Tetapi pada hakikatnya peranan mereka jauh lebih besar daripada itu. Jadi itu yang kami akan bincangkan hari ini dan saya amat berbesar hati kerana di studio bersama saya ialah Yang Amat Mulia Datuk Seri Diraja Tan Sri Tunku Puteri Intan Safinas. Tunku Puteri adalah pengerusi kebangsaan Bulan Sabit Merah Malaysia atau Malaysian Red Crescent. Selamat datang Tunku Puteri. Terima kasih kerana bersama kami di Astro AWANI. Terima kasih Cindy. Okey, Tunku Puteri, saya masih ingat pertemuan kita hampir setahun yang lalu di mana kita fokus banyak terhadap perbincangan mengenai pandemik ataupun pasca pandemik COVID-19 di mana Bulan Sabit Merah menghulurkan banyak bantuan sekali kepada mereka yang terkesan daripada pandemik. Jadi mungkin untuk kali ini saya ingin mulakan diskusi dengan mendalami fokus Bulan Sabit Merah Malaysia ketika ini kerana seperti yang dinyatakan peranan Bulan Sabit Merah Malaysia sebenarnya bukan sahaja terhad kepada bencana atau apabila krisis berlaku. Terima kasih Cindy. Memang betul. Tugasan asas kami adalah sebagai memberi bantuan semasa bencana. Tetapi krisis COVID yang kita alami memberi kesedaran kepada bukan sahaja kami di peringkat Bulan Sabit dan Palang Merah Dunia bahawa kesiapsiagaan ataupun preparedness untuk bencana perlu diperbaiki lagi. Kita masih banyak perlu belajar dan belajar bagaimana bekerjasama di peringkat antarabangsa dan juga di antara badan-badan kemanusiaan di Malaysia untuk menaikkan lagi taraf kesiapsiagaan kita, preparedness for potential disasters di masa hadapan. The journey is not complete. Pelajaran kita masih kerana masih berubah kerana situasi bencana dan epidemik dan pandemik mungkin kembali. Kita tidak boleh merasakan zaman COVID sudah di belakang kita. Jadi our emphasis is now on how to become disaster ready. So preparing for disaster, bersedia untuk mengalami bencana tetap aktiviti hakikat kita. Tetapi kita perlu melihat apa keperluan zaman era abad ke-21 untuk memupuk semangat kekitaan, semangat kekitaan di antara remaja, for example. The youth di Malaysia ini boleh digalakkan lagi untuk bekerjasama dan menjadi satu ejen perubahan, agents of behavioural change for the betterment of our community. So di Bulan Sabit Merah, we have a program where we call Youth as Agents of Behavioural Change. Ini adalah satu program yang direka di peringkat Geneva, di peringkat antarabangsa selepas mengutip beribu data points, apa minatnya, apa kesangsian yang ada kepada remaja, what is their concerns. So this Youth as Agents of Behavioural Change adalah satu program kita boleh aplikasikan di antara ahli-ahli kita di Malaysia. Bercakap mengenai golongan belia ataupun golongan muda, sudah tentu mereka memainkan peranan yang amat penting sekali kerana dalam jumlah sukarelawan Bulan Sabit Merah Malaysia hampir 200,000. 2/3 adalah orang muda, anak muda. Yeah. Jadi mungkin Tunku Puteri boleh berkongsi mengenai kehadiran besar golongan belia dalam Bulan Sabit Merah Malaysia dan sebenarnya bagaimana kehadiran mereka menyumbang kepada kekuatan dan keunikan badan tersebut sendiri. Soalan yang amat baik sekali. Keahlian remaja kita selalunya datang dari sekolah lagi.
Cabaran kita adalah untuk mengekalkan interest ataupun minat mereka ke Bulan Sabit dari sekolah sehinggalah mereka lepas pada taraf universiti dan seterusnya. Keahlian kita 70% di bawah umur 30. Jadi tugas saya dan ahli-ahli yang di peringkat lebih dewasa adalah untuk memupuk minat, dan keunikan ahli-ahli kita adalah networking ataupun mereka punya pertalian dari menggunakan digital technology amat baik sekali di antara ahli kita di Malaysia dan juga di Asia Tenggara ataupun ASEAN region. They are very close network, and we often do programs which are on a regional basis between the youth. So they share their interests, they share the concerns, what are the policies. And we, in fact, have learned from this experience of our international sharing. We've formed our own youth committee, national committee, and our youth policy remaja kita yang kita aplikasikan di seluruh negara. Jadi setiap negeri ada wakil belia dan kita menggalakkan mereka untuk mengatur program di peringkat belia, dan mereka adalah organizer ataupun they organize the programs, they lead the programs, they conduct the programs, and that leadership is I think what is unique about the Red Crescent. We empower the young to lead their own programs and to devise their own programs which is of their interest. Adakah pada pandangan Tunku Puteri selepas mereka graduate dari sekolah atau universiti, adakah sukar untuk mereka kekal untuk membuat kerja-kerja amal, kerja-kerja kesukarelawan? Bagaimana situasinya? Cabaran dia memang cabaran masa, kerana apabila mereka di universiti, mereka dah banyak kerja di universiti, college dan sebagainya. Tetapi yang committed kepada Bulan Sabit masih boleh mengamalkan semangat kemanusiaan, the voluntary spirit sebagai sukarelawan dan terus berkhidmat, memberi tenaga kepada Bulan Sabit Merah. Tak ramai tetapi ada, dan mereka menjadi role model ataupun leaders, pemimpin di kalangan remaja, dan mereka memberi inspirasi kepada remaja lain untuk terus berkhidmat walaupun di masih sekolah atau masih universiti atau mula-mula bekerja. Saya begitu terharu apabila saya berjumpa dengan mereka kerana tahap kerja mereka amat tinggi sekali, bekerja sampai malam untuk program sukarelawan. They give their time for free, they do online meetings at night in order to accommodate the time for everybody, and some of our youth leaders are also leaders on the regional level, not just in Malaysia but also in the Asia Pacific. And one of our youth leaders, Michelle Chiu, is also sitting on the board at the Geneva level as a youth on the world governing board. So it's a very good experience for me to learn from them and see their commitment to the Red Crescent through the eyes of the young people, because they really look towards the future and the need for digitalization and the need for quick communication in sharing information during disaster or during programs which are on community development. Jadi sebenarnya banyak kita boleh pelajari daripada golongan belia. Yes. Tapi kalau saya nak mengangkat satu perkara yang dikongsi oleh Tunku Puteri pada temu bual yang lalu, ialah cabaran untuk mengembangkan network Bulan Sabit Merah, terutamanya di kalangan mereka yang lebih dewasa kerana kerja, komitmen, kehidupan seharian yang sibuk. Jadi mungkin pandangan Tunku Puteri, bagaimana kita boleh menggalakkan kesukarelawan ataupun aktiviti bantuan kemanusiaan dengan mereka yang mungkin sudah bekerja, mungkin dengan cara lebih kolaborasi dengan private sector, sebab ini amat penting sekali wujudnya satu semangat tersebut. Indeed, saya sebagai sukarelawan, saya sedar masa itu amat mustahak untuk kita semua, yang mereka yang bekerja perlu mencari pendapatan, tetapi kerja-kerja ini memang tak bergaji dan tidak digajikan. Jadi itu
adalah cabaran terbesar untuk mencari semangat atau mencungkil semangat kekitaan atau the voluntary spirit among the general public. It is a cultural shift, I think, that has to be done from the top, from our existing leaders to push on the concept of voluntarism. It is not just religious, it is not particular to any race, it is basically of service to your country and your community. Jadi saya selalu kata kita bermula dari masyarakat, our surrounding community, kampung kita, bandar kita, our street, taman kita. Bermula dari situ. And dari situ we build up our experience, pengalaman, dan kita boleh menyumbang masa kepada program yang lebih besar. So I've always believe in starting where you are in your community and going up from there. And once you get interested in community work, it becomes a part of your life. Okay. It becomes part of your daily routine almost. And you ask many of our volunteers, they would say the same. It becomes part of them. So at what point does that become, that habit of volunteering becomes part of your daily life? This is where we have to work towards. If I may just jump in to get your personal insight, dan because saya rasa mungkin orang Malaysia lebih mengenali Tunku Puteri sebagai Tunku Temenggung Kedah, the Princess of Kedah. Mungkin tak tahu bagaimana penglibatan Tunku Puteri dalam Bulan Sabit Merah Malaysia. Adakah ada satu hubungan istimewa sejak di zaman sekolah? Mengapa ia menjadi pilihan Tunku? Saya pada mulanya aktif dalam kerja-kerja kebajikan di Kedah itself. Again, starting small, dari Alostar, dari Kedah, mengikut apa yang keperluan di semasa banjir, particularly masa tsunami tahun 2004. Itu adalah pendedahan pertama saya kepada bencana. Dari situ, minat saya kepada pembangunan masyarakat, the community development, grew from that point. So I started to look at the needs of the young people. What are their needs to supplement their own educational needs? What would keep them interested to stay in school and develop their careers? Then what would be interesting for single mothers, for example, skills that people could learn to develop their income on a part-time basis or full-time basis. So I looked around, saya melihat sekitaran hidup saya di Alostar dan di Kedah, dan dari situ saya nampak antaranya Bulan Sabit mempunyai satu skop network seluruh dunia, dan sokongan dari satuan-persatuan Bulan Sabit di luar negara sentiasa ada. Jika adanya bencana di Kedah, kita mungkin dapat bantuan dari Geneva itself ataupun daripada Persatuan Bulan Sabit negara yang lain. Seperti di tsunami, semasa pengalaman saya tsunami di Kedah tersebut berlaku di Kedah. So itu membuka minda saya. Bulan Sabit dan Palang Merah adalah sama. Kita saling membantu, kita saling membantu. And this is the strength. Ini adalah kekuatan kepada Bulan Sabit ataupun the Red Cross, Red Crescent Network is a global reach. Tunku Puteri telah menjadi National Chairperson sejak tahun 2018 untuk Bulan Sabit Merah Malaysia. Mungkin boleh kongsikan apa momen signifikan untuk Tunku Puteri sejak menerajui badan tersebut? Ya, pada saya pengalaman yang paling mencabar adalah kejadian pandemik COVID-19, dan saya di Alostar, tetapi nadi pergerakan Bulan Sabit ada di Kuala Lumpur. So banyak
pekerjaan yang kita buat terlalu Zoom call dan sebagainya, itu perkara baru yang saya alami, the use of digital technology to communicate disaster response on a national scale, to get donors, to get international donors to commit to us, to plan our disaster relief, and to also, but then after the period of the pandemic shifted into less intense, I could then come to Kuala Lumpur and plan our vaccination program. Itu adalah satu pengalaman yang saya banyak membantu memberi kesedaran kepada saya mustahaknya vaksinasi dan bagaimana Kementerian Kesihatan boleh memberi peluang kepada kami untuk memberi vaksinasi ke mereka yang di rumah, house to house vaccinations, and that we were able to do for those who are homebound, yang tak boleh keluar rumah, mereka yang tak boleh ke pusat PPV, kita boleh datang ke rumah mereka dan beri vaksin dengan cara yang selamat, dan kita juga dapat memberi vaksin kepada mereka yang homeless, yang mungkin tidak mahu datang ke pusat vaksinasi, dan juga mereka yang tiada dokumentasi. Ya. Apabila kita membincangkan mengenai golongan yang memerlukan, memang terdapat banyak sangat isu dari segi pendidikan, kesihatan, kemiskinan. Jadi sebagai pengerusi Bulan Sabit Merah Malaysia, bagaimana Tunku Puteri strategize ataupun buat keputusan dari segi mengagihkan masa dan juga sumber yang biasanya agak terhad kepada perkara-perkara yang sebegini? How do you strategize? Kita ada what we call strategic document kita, strategi 2030, which we have kita mendapat maklumat daripada ahli-ahli di seluruh negara dan juga maklumat daripada negara-negara lain, Bulan Sabit dan Palang Merah lain mengenai strategi dokumen mereka juga, dan kita membuat 5 prinsip, 5 focus area, iaitu krisis bencana yang seperti saya kata, yang kian berkembang kerana cuaca sudah bertukar, dan krisis iklim dan alam sekitar adalah satu fokus area yang perlu kita beri lebih masa dan juga awareness kepada rakyat di Malaysia. Kita perlu merapatkan what you mentioned, merapatkan jurang di antara mereka yang mempunyai kesedaran kesihatan yang tinggi dan juga mereka yang kurang pengalaman maklumat tentang kesihatan dan kesejahteraan keluarga. So those are the vulnerable communities. Dan juga isu-isu values, power and inclusion, nilai, kuasa dan keterangkuman, which is the inclusivity element between race, women in leadership, youth in leadership, and juga supaya mereka yang tersisir, those who are in the margins of society, diberi peluang untuk menerima sokongan dan bantuan daripada Bulan Sabit. I want to pick your point about women in leadership, pemerkasaan wanita, terutamanya dalam bidang bantuan kemanusiaan. Kerana saya yakin bahawa kita semua sedar wanita menyumbang secara besar-besaran dalam as frontliner tenaga kerja bantuan kemanusiaan di seluruh dunia. Tapi sayangnya kalau kita lihat penglibatan mereka di jawatan kepimpinan, leadership roles, especially high profile organisations, it is still severely lacking. Pertama sekali, pandangan Tunku Puteri tentang bagaimana kepelbagaian gender dalam jawatan kepimpinan ini mampu membantu memajukan lagi kerja-kerja bantuan kemanusiaan. What difference would it make to have more women representation in this kind of organisations? I think it makes a tremendous amount of difference. If we look at the gender equality at the level of the governing board in Geneva, for example, of which I am a member, we are now 50% gender balanced. And we've only managed to do this after 100 years.
So the challenge is obviously there. The impact of a gender balance board, I feel, is quite interesting. The interesting debates that come up, the issues of vulnerabilities which come up, I think would not have been discussed if it were dominated by one gender. I think the diversity of conversations is definitely a huge advantage. And women in leadership come with the experience of family life and comes with the experience of a deeper sense of crisis. I feel that when a disaster strikes, the priorities of the woman is always about the family and the children and the aged, the parents. Jadi soalan follow up saya kepada soalan tadi ialah kita recognize bahawa pentingnya kepelbagaian gender dalam membuat keputusan, terutama dalam aspek bantuan kemanusiaan. Tetapi kenapa kita masih belum melihat lebih ramai wanita diberi peranan jawatan leadership, dan bagaimana kita boleh mencapai lebih kesetaraan dalam isu ini? It's a very difficult question to answer. If we look at our parliament, for example, it's only 15% women in parliament, I think, if you start there. So it means that at the very highest level of leadership, there are not enough women. Why? Why is the question? Are there restrictions that the men impose? Are this a self-imposed desire to step back and behind the front line? There are women who are brilliant and do very, very well, but I think the numbers of women who come forward are still low in Malaysia. Do you face similar challenges in the work that you do? Yes, I often have discussions on how to encourage more women to become candidates, to vote, to come for voting, or to stand as candidates as representatives of your branch or your chapter, because we are elected by our members. We are run as an elected organisation. So there is always a need to encourage more women to be mentors to them, to persuade them to stand for election and to be representatives in the board at the state level. You have to start from the branch level and the state level. Only then we get the leaders at the federal level. So it's grassroots participation as well. It's very, very important. Going back to my point of encouraging women to start at their local level and be active at their local level. It's all about localization pada saya. Memenuhi tanggungjawab kita sebagai sukarelawan di peringkat yang paling immediate, yang paling dekat dengan rumah kita, keluarga kita. Dari situ, I think kita boleh bangunkan wanita-wanita yang boleh menjadi boleh menjadi leaders ataupun ketua dalam persatuan. I think we could possibly have another half an hour discussion on that topic Yeah, alone. indeed. It's very complex. Bukan saja di sini, tetapi this is global. The issues of encouraging women leaders to become more prominent is indeed a global discussion. Yeah, it's a challenge on a global level. Not just in humanitarian, all sectors of society. Tengku Puteri, dalam beberapa minit kita ada sahaja lagi, mungkin nak sentuh sedikit mengenai tahun ini, tahun yang amat penting untuk Bulan Sabit Merah Malaysia, di mana Bulan Sabit Merah akan menyambut ulang tahun ke-75 penubuhannya. Mungkin Tengku Puteri boleh kongsikan signifikannya momen ini dan mungkin apakah inisiatif ataupun celebration yang akan diadakan. Kita sekarang berumur 75 tahun, started as a branch of the British Red Cross. Saya dan jawatan kuasa ingin memberi penekanan terhadap awareness ataupun beri lebih media profile kepada Bulan Sabit Merah untuk
memberi maklumat kepada rakyat Malaysia bahawa kita sudah lama bertapak di negara ini sebelum independence, kemerdekaan lagi. Dan kita adalah satu agensi yang membantu kerajaan di semasa yang genting dan semasa kritikal. Jadi awareness itu amat mustahak. Jadi saya mewar-warkan, meminta ahli-ahli kita di negeri-negeri untuk membuat kempen-kempen kesedaran. We have national blood donation drive untuk memberi profil kepada kita, kutipan darah. Kita ada satellite photo exhibition di setiap negeri. Kita akan buat coffee table book untuk to talk about what we've done in the 75 years. And we're also going to publish commemorative stamps. Menjual stamp khusus untuk 75 tahun ini supaya mereka yang minat kepada kutipan stamp boleh membeli dan untuk menyimpan untuk koleksi. Kita akan adakan satu malam makan malam amal. We call it the Red Ball on hari bulan November untuk mengutip dana daripada pihak, terutamanya pihak korporat, kerana financial sustainability ataupun status keuangan kami perlu diberi banyak fokus dan kita perlu memantapkan lagi status keuangan kita. We are not an NGO, nevertheless we do not get a huge amount of grant from the government. So we are still very much tergantung ataupun mengharapkan kepada sokongan daripada rakyat untuk mengatur program-program dan membangunkan masyarakat melalui program-program kami yang seperti saya sebutkan tadi. Jadi fundraising adalah amat mustahak sekali. Terima kasih kepada Yang Amat Mulia Tunku Puteri Intan Safinas kerana berkongsikan pengalaman menerajui Bulan Sabit Merah Malaysia dan juga aspirasi Bulan Sabit Merah Malaysia bergerak ke hadapan. Saya Cynthia Eng, terima kasih kerana menonton agenda Awani. Salam hormat.